Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera What's up everybody Ada sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 Bersama dengan saya Akman Nazri Apa khabar semua sihat? Alhamdulillah Eh dah ambil vaksin dah? Dah Alhamdulillah Belum lagi? InsyaAllah nanti ada tu Okey jadi kepada anda semua ingat, Kita belum menang lagi Jadi sila patuhi segala SOP Sentiasa cuci tangan dengan kerap Sentiasa pakai pelitup muka Dan juga menjaga jarak satu meter. Baik kepada calon-calon SPM 2021. Ni, siapa yang mengambil subjek fizik? Angkat tangan. Wah, wow, ramai eh. Hu, ada dalam 60,000 tu. Hu, ramai angkat tangan tu. Anda cukup bertuah sebenarnya. Kerana hari ini kita akan menampilkan seorang guru. Hah, dia ni dah empat kali dah datang. Lepas tu dengan katanya, dia nak sangat saya buatkan dia. <laughs> nak tahu siapakah guru ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. Hey! <laughs> ...work hard, stay humble. Sama bukan? Ha, itu dia. Kita ada Cikgu Hairan Nisa. Atau lebih senang kita panggil Cikgu Nisa. Assalamualaikum. Salam, Akmal. Akmal sihat ke? Alhamdulillah. Cikgu cantik hari ini, Cikgu. Ooh. Ada majlis apa-apakah? Tak <tid> sajalah <tid> hari ini. Special. Ha? Special. special. Okey, Cikgu. Dengan kata hari ini, kita nak belajar... Uh, ...bab cahaya dan optik siri 1. Ya, siri 1. Ah, apa perbezaan ada siri 1, siri 2, siri 3 okay. semua ni? ah sebabnya tajuk hmm. cahaya dan optik ni hmm. agak panjang dan okay. agak sukar. Jadi Uh, kita pisahkan jadi siri satu dan siri kedua. Hari okay. ini siri yang pertama. Hari ini siri pertama. Yep. Cikgu, yep. Uh, kalau saya ingatlah kan waktu cikgu datang pertama kali lah ah, kan. ingat lagi. Ya ingat cikgu pada bulan dua. <laughs> <laughs> cikgu macam mana cikgu keputusan fizik bagi uh, Cacor Chachore 2020 di sekolah SMK Raja Ali betul? Okey, alhamdulillah. Ha. Cikgu sangat gembira dengan keputusan mereka. Mm -hmm. uh, setiap daripada mereka menunjukkan Uh, peningkatan yang sangat memberangsangkan kalau ha. nak dibandingkan daripada sebelum-sebelum mm -hmm. tu eh akmal cikgu mm -hmm. sangat gembira dan cikgu uh, harap mereka akan terus uh, menyukai fizik mm -hmm. mengambil uh, jurusan di kolej universiti yang berkaitan dengan bidang fizik Ya, akmal. amin uh. insya-Allah okey cikgu uh, seperti biasa kami di Dedik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan jadi saya nak minta cikgu untuk kita lakukan sanitasi boleh cikgu okey boleh okay, jom Okey seperti biasa di atas meja ini kita ada hand sanitizer jadi cikgu boleh gunakan terlebih dahulu. Okay. Alright. Diikuti dengan saya pula. Okey baik tadi cikgu dah cakap dah mengenai subjek fizik. Yep. Kalau boleh Ah, cikgu minta lah pelajar-pelajar di luar sana tu ambillah ah. subjek fizik sebab okay. fizik ini sangat sangat seronok betul cikgu betul ah, memang, dan memang, memang sangat ah. seronok ni Akmal ah, mm -hmm. kalau kita tak kenal maka kita tak cinta lah ah. so kita kena kenal barulah kita cinta ya macam cikgu dengan yang kat luar tu okey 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 okay. Jangan okay, okay, okay. letak masalah pasal tepi sikit <laughs> ini kita nak tanya ni pandangan pelajar mengenai subjek fizik cikgu okay, nak jom. tahu apa kata mereka let's go Bidik TV KPM Apa yang saya dapat pelajari daripada topik ini adalah Saya dapat tahu apakah itu cahaya dan apakah itu optik Saya juga dapat tahu bahawa aa, terdapat tiga jenis cermin Iaitu cermin cekung, cermin cembung dan cermin setar Terdapat banyak aplikasi cermin seperti di dalam bidang ketenteraan Iaitu periskop di dalam kapal selam Bidang perubatan iaitu cermin pergigian yang digunakan di dalam bidang pergigian dan banyak lagi. Tanpa cahaya kita tidak dapat melihat dan tidak dapat melakukan aktiviti harian. Saya suka tajuk cahaya dan optik kerana cahaya amat penting dalam kehidupan seharian. Tanpa cahaya kita sukar untuk melakukan sesuatu. Kerana mata kita memerlukan cahaya untuk dapat melihat, selain itu juga pada bab ini kita dapat mengkaji dan mempelajari kenapa terdapat perbezaan pada warna pelangi yang melibatkan konsep pembiasan. Saya suka tajuk cahaya kerana cahaya mempunyai pelbagai kegunaan dan boleh membantu kita dalam kehidupan seharian. Cahaya merupakan salah satu sumber tenaga yang amat penting untuk kehidupan manusia, tumbuhan dan haiwan. Sebagai contoh, tumbuh-tumbuhan membekalkan oksigen melalui proses fotosintesis yang menggunakan cahaya matahari. Selain itu, pada waktu siang, cahaya matahari membolehkan kita menjalankan aktiviti-aktiviti dengan lancar. Tanpa cahaya, kita akan berada dalam keadaan yang gelap secara berterusan. Sudah terang lagi berseluruh bahawa cahaya boleh membawa pelbagai faedah kepada semua manusia. Didik TV. KPM. Okey, itu dia pandangan pelajar mengenai subjek fizik. Dan saya pasti anda semua dah tak sabar dah kita nak mulakan subjek kita. Tapi sabar dulu kita nak berhenti rehat. Anda semua jangan kemana. Selepas ini, kita akan kembali dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, masih lagi menyaksikan Road Success SPM 2021. Baik, sekarang ini kita nak perkenalkan sekolah pilihan hari ini. Mereka datang daripada sekolah yang sama iaitu SMK Raja Ali Kuala Lumpur yang terletak di Jalan Ipoh. Betul, Cikgu? Betul. Okey, dan siapakah mereka ini? Jom, ini dia. Assalamualaikum, apa khabar? Selamat sejahtera. Wah, semua ceria-ceria eh? Ya. Yes. Ha, baik kita nak perkenalkan uh, mereka terlebih dahulu. Dimulakan dengan Ashikin. Ashikin, awak sebut nama awak dan juga cita-cita awak. Nama sekolah tidak perlu sebut lagi. Silakan Ashikin. Hai dan assalamualaikum. Uh -huh. Nama saya Nur Ashikin binti Zakpa. Cita-cita saya untuk menjadi seorang peguam. Wah. Oh. Peguam. Oh. Bagus-bagus. Okey, seterusnya Iktisham. Betul ke nama awak? Ya, saya. Okey, okay. silakan. Nama saya, saya Muhammad Isyam Mashraf bini sekarang. Cita-cita saya untuk menjadi seorang doktor. Doktor. Ya, doktor. Baik. Okey, seterusnya. Ini namanya siapa ni abang ni? Saya tak nampak nama awak dekat situ. Ha, ini siapa nama ni cikgu ni? Luqman Hakimi. Ah, ha, Luqman Hakimi. Ah, oh, uh. uh, hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, saya Muhammad Luqman Hakimi Bian Syamizan. Mm uh ah, -huh. uh, Cita-cita nak jadi nutritionist. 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 Wah. <tuk> Ini dia mesti jaga makan. Awak jaga makan ke? <tuk> ah, jaga. Oh, <tuk> <tuk> bagus. Nampak bagus. tidak meyakinkan <tuk> di situ ya. <tuk> Okey, baik. Seterusnya siapa ni? Ha, cantiknya. Ni, ha, nama siapa? Zahira. Zahira. Ah, nama saya Zahira Alia binti mm Mat -hmm. Zahidan. Saya nak jadi Uh, doktor juga. Doktor juga. Ah. Ha, <laughs> macam tak yakin cikgu. dia macam mm, mm. yang tadi kawan yang pilih doktor. Ah, ha, Mik jelas sama dengan dia. Okey. Okay. okay. Betul. Seterusnya ah, ni, Leng Chai, siapa nama? Hai, nam hai semua. Nama saya Tiu Keng Kyo. Uh, cita-cita saya adalah menjadi seorang IT. IT. Oh, ah, nak involve dalam IT. Nice. Okey, yang terakhir sekali siapa nama dia? saya Liana Shazana binti Kamaru Zaman. Cita-cita saya nak jadi interior designer. Interior designer. Lepas ni kalau nak buat rumah ke apa boleh panggil dia? Iya, yeah, dengan, <laughs> kata dia nak sponsor rumah kita cikgu. kau. Wow, best tu. Ah, terima kasih. Okey, baik. Saya pasti anda sudah kenal dah pelajar-pelajar kita daripada SMK Raja Ali. Jadi tanpa membuang masa lagi ayo kita mulakan kelas kita bagi subjek fizik dengan bab cahaya dan optik siri 1 bersama dengan cikgu Nisa dipersilakan cikgu. Okey, akmal, terima kasih. Hari ini cikgu akan uh, berkongsi tentang cahaya dan optik siri yang pertama. Okey. Okey, kita tengok apa yang akan kita pelajari pada hari ini. Okey, cikgu uh, dah cakap, cikgu tak dapat cover semua hari ini. Cikgu hanya akan cover Topik pembiasan cahaya, okay. indeks biasan dan juga pantulan dalam penuh. Hmm. Okay, inilah dia tiga subtopik yang akan cikgu uh, kongsikan hari ini. Okay. Okay. Kita teruskan dengan slide yang pertama ini. Uh -huh. Ada imej satu dan juga imej dua. Hmm. Okey. Apa yang dapat diperhatikan dalam uh, dalam uh, slide cikgu ni? Akmal nak cuba tak Akmal? Kalau Akmal nampak apa? Kalau image satu tu kita nampak dia punya dipanggil pembiasan cahaya betul cikgu? Ah, ha, pandai ni cikgu tak payah ajarlah macam ya. ni. Akmal lah tolong ganti cikgu ni. Saya kan bekas cikgu fizik. Ah, ha? bekas eh. Bekas, bekas. Ah, ha, macam reflect lah cikgu. Kalau kita letak straw minuman kan, okay. dia akan nampak besar. Ah kat bawah tu. Betul ke saya fikir nampak besar? Okey, kita kita dia sebenarnya kita bukan nampak besar, dia lebih lebih kepada bengkok. Ah bengkok. dia punya dia punya istilah yang kita selalu gunakan dalam pembiasan cahaya ni adalah sinar cahaya nampak bengkok. sinar cahaya nampak bengkok. Mungkin ada pelajar cikgu yang nak cuba beri penjelasan daripada imej ini. Ada silakan. Ada mungkin ada Ada sesiapa? Ada sesiapa? Okey, Lukman, main. Okey. Nutrisionis kita. Ha. Nutritionist. <laughs> kita tengok macam image mana nutritionis bagi pendapat tentang imej satu dan imej dua ni. Ha -ha. Boleh pilih mana-mana imej. -mana ha. Image uh, imej dua tu saya nampak. Okey, imej dua. Saya nampak buaya tu. Okey, buaya. Buaya, buaya. Tu kan? buaya cikgu. Ya, buaya, buaya ni. Buaya tu tak sambung badan dia dengan kepala dia. Ah, ha, kan? Tengok kan? Magic. Ha. The magic hmm. kan? Magic. Itulah cikgu cakap. Uh, fizik ni kalau kita tak kalau kita tak cuba kenali hmm. kita memang uh, rasa tak seronoklah fizik ni. Yeah. Ini tanpa tanpa pengetahuan fizik cahaya dan optik especially hmm. kita tak akan tahu kenapa uh, benda ni jadi. Okey. Tapi hari ini bila kita belajar tentang pembiasan cahaya maka kita akan dapat tahu bahawa uh, ini semuanya berlaku kerana pembiasan cahaya. Bukan cikgu hmm. edit tau gambar ni. Okey, uh, memang gambar ni wujud. Hmm. Okey, Lorman, thank you. Kita akan tengok apa yang dimaksudkan dengan pembiasan cahaya? cahaya. Okey. para pelajar di rumah boleh rujuk di muka surat 232. Okey. Oh, Akmal, bagus Sila. sila <laughs> Fenomena yang berlaku. Pembiasan cahaya ialah fenomena hmm. yang berlaku kerana perubahan halaju cahaya apabila merambat melalui medium yang berlainan ketumpatan optik. Mm -hmm. Kalau tengok pada slide cikgu yang sebelah sini kan, uh, kamu akan nampak bahawa ada dua yang kita maksudkan uh, medium yang berlainan ketumpatan optik, udara dan juga blok kaca. Okey, okay. kita tengok slide yang seterusnya. Ada dua situasi tadi. Okey, situasi yang pertama Apabila sinar cahaya merambat merambat ni bergeraklah in mm -hmm. other words dia merambat dari medium yang berketumpatan optik rendah iaitu udara. Okey. Kemudian uh, sinar cahaya tadi masuk ke medium berketumpatan optik tinggi. Okay. Yang kedua ni, okey. Mm -hmm. Jadi apabila ini berlaku, kita akan nampak um, seolah-olah sinar cahaya itu membengkok mendekati normal. Okey, mm -hmm. ini kerana halaju cahaya telah berkurang tadi dalam udara lepas tu masuk ke dalam blok kaca akhirnya sudut biasan kurang daripada sudut tujuh. itu yang kita nampak bengkok tadi tu akmal okey ha okey kita tengok pula kes yang kedua untuk kes yang kedua jika sinar cahaya merambat dari medium yang berketumpatan optik tinggi maksudnya daripada blok kaca ke udara ini contoh yang uhum. diambil daripada buku teks okey bila ini berlaku um, Cahaya tadi, sinar cahaya tadi akan membengkok menjauhi normal kerana halaju bertambah daripada blok kaca ke udara. Halaju bertambah. Jadi sudut biasan lebih besar daripada sudut tuju. Okey, okay. cikgu dah bagi penerangan. Mm -hmm. Panjang juga penerangan tu kan? Uh -huh. Okey, cikgu bagi dalam bentuk keywords. Okey, para pelajar dirubah dan juga pelajar-pelajar cikgu. Okey, kamu kena ingat keywords yang cikgu bagi ni untuk memudahkan kamu menerangkan. Uh, fenomena pembiasan cahaya. Okay, uh, secara um, uh, secara keseluruhannya untuk memudahkan kamu mengingat tentang pembiasan cahaya, mm -hmm. perubahan halaju pembiasan cahaya itu berlaku kerana perubahan halaju. Mm -hmm. Perubahan halaju akan menyebabkan pembengkokan pada alur cahaya, bengkok. Okay. okay kerana apa? Perbezaan ketumpatan optik. optik. Ini adalah keywords yang pertama untuk mengingat dengan baik pembiasan cahaya. cahaya. Okey, keyword yang kedua. Dalam soalan penerangan, kalau kamu diminta untuk menerangkan fenomena pembiasan cahaya, so hmm. ingat empat perkara ini mesti kena ada dalam kamu punya penjelasan. Yang pertama mesti sebut tentang ketumpatan optik. Yang kedua mesti sebut tentang garis normal. Ketiga perlu kamu sebutkan tentang halaju tadi. Halaju. Adakah halaju bertambah atau halaju berkurang? Hmm. Dan akhir sekali sudut. Sudut apa? Sudut biasan, sudut tujuh. Okey, dua keywords. Alright. Okey, kita cuba. Soalan yang pertama, gambar gambar buaya tadi. Ha. Okey, gambar buaya tadi. Berdasarkan rajah di atas, terangkan fenomena yang berlaku. Empat markah diperuntukkan oh. untuk soalan ini. Okey, okay. okay. keyword tadi Dek Gura bagi. Betul. Siapa nak cuba? Angkat tangan. Akmal <laughs> <laughs> ke? Yes, ah, you know. yes, yes. Ashraf. Ashraf. Patin, okay, cuba Ashraf. Berdasarkan empat keyword yang cikgu bagi tadi tu. Aha. Uh Dengar -huh. ayo. Okey, boleh. Teruskan okay. Ashraf. Yang pertama sekali ketumpatan optik. Yes, mesti so, ada akan ketumpatan optik. Kita terangkanlah daripada mana ke kurang tumpat daripada sama ada kurang tumpat ke lebih tumpat ataupun okay. lebih tumpat ke kurang tumpat. Alright. So ni cahaya daripada atas uh. daripada kurang tumpat uh -huh. yang ke lebih tumpatlah. Okey. Uh -huh. So yang kedua normal, garis okay. normal. Sama ada dia mendekati ataupun menjauhi garis normal tu. Ha. Tu so, daripada atas kan? Betul. Tu so, daripada yang lebih tumpat kepada yang lebih tumpat. Hmm. Jadi dia akan mendekati normal sebab halaju dia berkurang. Yes, so, betul. Yang ketiga tu dah sebut halaju. Okay. Dan yang akhir sekali sudut dia. Ha. Yang akhir sekali dia punya so sudut tuju akan lebih besar daripada sudut biasa. Okey, so, ha. bagus. Pada medium yang Kurang 44 lebih tepat. Alright. Yeah. Uh, tengok Ayah Akmal tadi secara tak langsung sebenarnya. Mm. Thank you Ashraf. Secara mm. tak langsung tadi sebenarnya cikgu telah memberikan teknik mm. untuk menerangkan sesuatu fenomena. Soalan penerangan ni dekat dalam uh, soalan kertas-kertas exam kan? Uh, dalam kertas 2, pelajar-pelajar uh, dia selalu tinggal. Tinggal apa uh, cikgu? Ah tinggalkan soalan ni ataupun dia selalu jawab satu atau dua sahaja isi. Oh. Okay. Ah, itu masalah utama sebab dia rasa macam dia tak boleh, dia tak tahu nak buat. Dia tahu benda tu ah, tapi, tapi dia, dia Tapi dia susah nak explain. Dia susah nak explain. Tapi bila bercakap dia boleh explain. Yelah macam tadi Lukman cikgu. Lukman ah. Ashraf kan nama dia? <laughs> Lukman eh, yang eh, atas Ashraf. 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 Ah. Saya bilang berapa banyak kali dia sebut tumpat. Ah dia dalam 20 tu. Tumpat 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 tumpat. Ah. Okey. Jadi untuk uh, untuk rujukan semua pelajar, uh, cikgu dah tuliskan di sini jawapan yang lah diterangkan oleh Ashraf tadi. Okey, okay. kalau nak lebih cantik soal uh, jawapan dia kan, bawa uh -huh. sekali kita kaitkanlah dengan fenomena yang diberikan. Pembiasan berlaku dan menyebabkan kepala buaya kelihatan bengkok, bengkok. daripada badannya. Uh, so cantiklah. Kalau uh -huh. kalau pemeriksa baca ni jatuh cinta terus bagi empat markah. Eh, apa pula kalau saya bagi seratus? 100 satu, Tak boleh. <laughs> tak Sebab boleh, cikgu. Sebab oh, je. okay, okay, okay. <laughs> tapi kan, tapi... cikgu, kalau Haa. ada pelajar yang dia susah nak explain, tapi dia faham konsep dia. Haa. Dia hanya buat uh, macam tadi ketempatan objek, hmm. lepas itu dia buat arrow saja. Lepas itu okay. arrow dan arrow. Boleh ke macam okay. itu, cikgu? Okey, dia kena tengok baliklah rajah tu betul ke tidak. Okay. Ah, uh, lagi satu cara dia, kan hmm. Akmal, uh, mungkin pelajar dia boleh ingat rajah. So, lukis rajah tu okay. berdasarkan rajah tadi, uh -huh. beras, uh, berdasarkan rajah pembiasan cahaya itu, pelajar dia cuba explain. Okay. Disebabkan ada empat markah, sekurang-kurangnya mesti ada empat isi. Betul. Itu yang cikgu bagi dalam uh, keywords kedua tadi, ada empat perkara yang perlu pelajar sebut. Uh, cikgu dah merahkan isi-isi uh, itu. Hmm. Okay, itu ada uh, secara tak langsung hari ini sambil cikgu ulang kaji, cikgu hmm. bagi teknik untuk uh, para pelajar menjawab soalan penerangan dengan okay. lebih baik. Uh, okay. Dengan tatabahasa yang betul. Yes. Okey. Ha. Boleh ke, Boleh. Boleh. Okey, kita terus kepada soalan yang kedua, soalan objektif. Soalan objektif. Ada siapa nak cuba? Okey, anyone? Yes. Kiang. Sila Kiang? Abang IT kita. Abang IT. <laughs> Okey, let's go. Uh, soalan ialah raja di atas menunjukkan uh, cahaya uh, sinar cahaya sinar cahaya mm. yang mmm Yang tujukan ditujukan. yang ke blok kaca. Okay. Penyataan, penyataan manakah betul? Okey, mm. antara uh, A, B, C dengan D. Jawapan saya adalah A. A. Okay, betul. Hmm. Confirm. Kenapa Confirm. B salah? Ah uh, kerana sudut tuju tidak sama dengan sudut biasa. Okey, itu kena ingat, kan? Eh. Sudut tuju tadi kita dah belajar tak sama dengan sudut biasan. Betul. Yang sama itu tadi kalau kita belajar pantulan. Ha, kalau pantulan sudut a uh, tuju dengan sudut pantulan sama. Yang ketiga, kenapa ketiga ni salah? C ini. Uh, cahaya merambat lebih uh, laju lebih rendah bukan tidak laju okey okay. tak laju kan okey di pula okay. tentang kecerahan ni uh, kecerahan cahaya berkurang okey kecerahan cahaya berkurang apabila ia merambat berkurang di dalam blok kaca okey hmm. betul lah tu, kiong e eh lah jawapan oh. dia wah wow. ha. nampak kalau pelajar itu betul-betul faham dengan yeah. konsep soalan insyaallah cikgu yes betul Ya, tanya tanya abang IT kita. <Gun> boleh, boleh jadi IT, IT, IT insya-Allah. <Gun> Okey. Kita teruskan dengan soalan yang ketiga. Cikgu baca soalan tu. Sementara pelajar-pelajar tu dia boleh uh, cari idea lah nak jawab yang mana. Soalan yang ketiga. Raja di atas menunjukkan seorang budak lelaki sedang memerhati seekor ikan dalam sebuah kolam. Hmm. Alasan manakah yang betul untuk menerangkan situasi tersebut? Hmm. Ah ha, cikgu kan Akmal kalau cikgu zaman sekolah dulu kalau cikgu baca rasa macam semua betul. Soalan objektif ni. <laughs> Ataupun ada juga setengah pelajar dia baling dadu. Baling dadu. Yeah. Okey, kita dah bagi cukup masa untuk pelajar ni pilih jawapan. Siapa nak cuba? Ha, ah, Zahira angkat tangan. Mana Zahira? Okey, Zahira, Zahira. Sila Zahira. <laughs> boleh Zahira jawab soalan ini? Um, boleh, boleh. Okey. Okay. Uh, soal, soalan. Tak payah baca soalan, terus bagi jawapan. Ha. Ah. Kira bagi jawapan. Ah, Okey. B ke? Ah, ha, B jawapan dia. Kenapa? Jawapan dia B. Kenapa? Ah, ha, Akmal nampaknya macam dah tahu dah cikgu akan tanya kenapa. Ha, ha, <laughs> Dapat kali kita buat sama-sama cikgu. Dapat kali sama. <laughs> Okey, silakan Zaira. Kenapa awak memilih B bukan A atau C atau D? Sebab uh, -huh. uh laju sebab ni apa? Ah. Ha. Itu dia punya ciri-ciri dia. Okay. <laughs> betul kan? Senang <laughs> awak punya jawapan. Mantap. <laughs> tapi betul kan? Betul lah juga. Ciri-ciri dia. Yeah. Bila ber, bila kita bercerita tentang pembiasan cahaya, ciri-ciri yeah. yang pertama yang kita akan tengok adalah perubahan pada Ha, Halaju. Halaju. Okey. Ha, cuma saya terfikir apa yang tangan ah. dia buat tadi tu. Dia nak explain apa <laughs> tadi tu. Mungkin yang tangan dia, cuba, dia, tu. Mungkin dia cuba nak memberi cahaya ah. kepada dia kepada apa yang dipikirkan. Okey. <laughs> okay. Tapi mungkin cikgu boleh explain juga kenapa A, C dan D itu salah sebenarnya okay. cikgu. A ini indeks biasan udara lebih tinggi daripada indeks biasan air. Okey. Hmm. Jawapan ini tak betul. Okey, indeks biasan kita akan cover selepas ini. Okay. Ketumpatan udara lebih besar dari ketumpatan air tak betul juga. Hmm. Ha, sebab uh, ketumpatan udara kurang daripada air. Air. Okey, D, frekuensi cahaya dalam udara adalah lebih tinggi daripada frekuensi cahaya dalam air. Pun salah hmm. juga. Ah okay. ha, okey. Jadi sebenarnya keywords untuk soalan pembiasan ni, kamu kena tengok dahulu hmm. laju cahaya. Uh, laju cahaya apa ha, cahaya berkaitan dengan laju cahaya. Ah ha, okay. so itulah possibility jawapan yang betul hmm. kat situ. Nah senang ingat laju cahaya yang dekat udara sentiasa lagi laju daripada air. Yes betul. Ha. Kerana perbezaan ketumpatan optik tadi. Ya. Ah okey boleh cikgu teruskan? Faham ke pelajar-pelajar di rumah? faham alhamdulillah okey alhamdulillah akmal boleh faham eh boleh cikgu okey cikgu nak panggil akmal nanti jawab exam jugalah ah uh, terima kasih cikgu <laughs> okey tadi cikgu ada sebut tentang indeks biasan betul indeks biasan hmm. okey ah uh, so indeks biasan ini okey untuk menentukan darjah pembengkokkan alur cahaya Apabila cahaya merambat dari satu medium ke medium yang lain. Hmm. Okey, in other words cahaya tu bengkok. Berapa banyak dia bengkok? Ah. Itulah untuk indeks biasan. Okey. Muka surat 233 buku teks kamu. Jadi para pelajar silalah buka buku teks kamu, rajin-rajin buka buku teks tu sebab itulah rujukan utama selain yep. daripada profesor-profesor Google yang ada. Yes. Okey. Indeks biasan dipengaruhi oleh beberapa faktor uh -huh. iaitu ketumpatan optik bahan yang selalu kita sebut tadi selain daripada itu panjang gelombang cahaya. Hmm. Okey panjang gelombang cahaya ni Akmal kita kita punya uh, cahaya ni ada tujuh warna semuanya. Oh. Merah warna pelangi? Oh okey. Ah, kan warna pelangi kan? Yes. Setiap satu warna itu mempunyai panjang gelombang yang tersendiri. Ah, ah jadi panjang gelombang itu tadi akan mempengaruhi indeks biasan. Ah. Yang ketiga adalah suhu. Suhu panas, suhu sejuk. Turut akan mempengaruhi indeks biasan ini tadi. Okey. Cikgu terus kepada formula. Yes, tapi formula cikgu. Yang berkaitan ha. dengan indeks biasan. Ya, tapi seperti okay. biasa cikgu sebelum kita nak meneruskan ke formula kita nak apa cikgu? Kita nak berhenti rehat. Cikgu nak minum air kot. Oh, uh, eh ha? kita kan berpuasa ni. Eh, mana ada. <laughs> <laughs> tak adalah. Okey, kita nak berhenti rehat sampai sini akan sambung balik dalam nota success SPM 2021. Jangan ke mana. DD TV KPM TV KPM Okey masih menyaksikan road to success SPM 2021. Baik tadi kita nak sentuh ni bagi apa cikgu indeks Biasan. Ha, jadi tanpa membuang masa lagi jom cikgu kita sambung balik kita okay. punya kelas. Okey kita sambung kita punya kelas tadi mm -hmm. untuk indeks Biasan. Yup. Indeks Biasan ni selalu pelajar dia confuse mm -hmm. sebab ada empat formula. Okay. Dia tak tahu nak guna formula yang mana. Okey. So cikgu a uh, cikgu uh, ringkaskan indeks biasan ni hari ni kan. Ada empat formula semuanya yang melibatkan indeks biasan. Okay. Jika yang pertama melibatkan laju cahaya, maka kalau kamu baca soalan uh, soalan tu dia cakap pasal laju cahaya, pasal laju dekat dalam medium. So hmm. kamu gunakan formula yang pertama. Formula yang kedua melibatkan hukum Snell. Ada sudut tuju, ada sudut biasan. Kamu diminta untuk mencari apakah sudut tuju bagi situasi yang diberikan. Maka kamu akan gunakan formula hukum Snell. Formula yang kedua. Formula yang ketiga pula adalah formula yang melibatkan dalam nyata dan dalam ketara. tahu tak Akmal apa dia dalam nyata dalam ketara ni? Oh. Dalam nyata dalam ketara tak tahu. Alam nyata saya tahu cikgu. Alam nyata. Dalam nyata <laughs> okay. apa tu cikgu? Okey, dalam nyata ni situasi dia umpama macam pernah tak Akmal uh, tengok dekat uh, swimming pool. Okey. Okey, kita tengok swimming pool. Kita nampak swimming pool ni macam macam cetek je ini. Oh, sekali masuk. Oh, so, uh, sekali masuk dia dalam. Uh, Itulah dia uh, fenomena yang dikaitkan dengan dalam nyata dan dalam ketara. Oh. Ataupun kalau uh, kita tengok daripada atas ada ikan kat bawah kan? Ha. Uh, kalau kita nak tangkap ikan kita rasa macam dah kena kat ikan tapi tak kena ikan tu. Oh yeah. Uh, itulah dia dalam nyata dan dalam ketara. ketara. Okey okay. yang keempat cikgu lainkan sikit dia punya formula uh, dia punya gambar-gambar tu uh -huh. warna merah sikit ada kat situ kan sebab kita akan sentuh sekejap lagi dalam pantulan dalam penuh. Ah, ha, okay. Jadi kalau yang keempat ni melibatkan sudut genting atau pantulan dalam penuh, maka kamu akan gunakan formula yang keempat. Okay. okay. Indeks biasan, tips dia. Ingatlah formula. Lepas tu tahu nak guna dekat mana. Mm -hmm. Empat formula ini. Okay. Tanpa membuang masa, kita cuba. Kita cuba nak tengoklah kat sini macam mana kita nak kita nak tentukan formula mana tadi. Ya. Okey, soalan yang keempat. Siapa nak cuba? Ya. Ini cikgu yang banyak piala kat belakang dia tu. Siapa tu ah? Ha? Ada dekat cardboard dia banyak piala kat atas dia tu. Ashikin ke? Ah, ya. okay. saya lah tu. awak saja, Saja, nak tayang piala ni Ashikin ni. ni Ashikin ni memang pelajar yang aktif dekat sekolah. Okey. sila, sila Ashikin. Ashikin. Pakai lipstick eh. Okey, silakan. Saya. Ah, terus. seru. Ah, terus tentukan indeks biasa lain nak guna formula apa. Hmm. Soalan oh, A saya nak, nak guna, guna formula. Guna formula yang pertama. Okey. So, uh, formula yang pertama, N sama dengan C over V. Okey. N sama dengan C per V. Kenapa um, Ashikin pilih untuk uh, guna formula yang pertama tadi? Hmm. Uh, sebab dekat dalam soalan tu dia ada mention tentang laju cahaya. Okey. Yes. Senang kan? Betul. Oh, tengok je. Okey, maka. Cikgu bagi dia pilihan lagi satu. <tip> Okey, jadi inilah dia uh, formula yang perlu digunakan. Alright. Uh, tips lagi. Cikgu selalu bagi tips kan? Hmm. Okey, pertama sekali mesti cari kata kunci. Tadi Ashikin uh, e. ada sebut ada apa diberikan laju cahaya dan yeah. juga laju di dalam air. So hmm. itu adalah kata kunci. Formula, tentukan formula apa nak guna. Kemudian ganti dan akhir sekali semak. Okey, hmm. semak adakah pergantian betul? Semak adakah uh, unit telah ditulis? Ha, ah, tengok tak ada unit. Bermaksud dekat sini kan. Cikgu conteng sikit eh. Yang ini dipotong. Maka memang indeks biasan tak ada unit. So okay. kalau tak ada unit tak perlu kamu tuliskan unit. Okey. Okey, B. Boleh cikgu terus dengan Ashikin juga tak? Ashikin terus jawab B ni. Ah uh -huh. uh, boleh, boleh. Okey. Kalau B ni? Kalau yang B ni saya nak pakai formula ketiga. Mm. Formula And ketiga. Sama h besar okay. per h kecil. Ha. Pandai. Betul Pandai, cikgu. Kan? Sebab ha. tadi cikgu bagi contoh yang pasal ikan. Soalan tu pada ikan juga. <laughs> Kebetulan ya. Kebetulan. <laughs> Kebetulan soalan ikan hari ni, ikan, buaya. Yeah. Okey. Jadi uh, macam yang cikgu telah tulis dekat sini, kata kunci formula ganti dan semak. Mm -hmm. Okey. Sebab apa ada M pula? Tadi tak ada unit. Sebab tadi soalan tu minta indeks biasan air. Indeks okay. biasan memanglah tak ada unit. Soalan yang kedua dia minta mencari dalam nyata. Dalam nyata adalah length, panjang. Hmm. okay Jadi unit bagi panjang adalah meter. Meter. Okey. Ha. Boleh, boleh dapat Akmal? Boleh cikgu. Boleh, kita teruskan kepada thank you Ashikin, kita kasih, teruskan Ashikin. kepada pantulan dalam penuh. Cikgu ringkaskan dia menjadi PDP. Ha. <laughs> PDP. Okey, PDP, PDPR sama dekat cikgu, PDP. Cikgu biarlah PDP jangan PK. <laughs> PKP. Main-main, <laughs> okay. Main main eh. Okey, uh, pelajar, para pelajar di rumah dan juga pelajar-pelajar cikgu, kamu boleh rujuk muka surat 243 hmm. di buku teks kamu, dinyatakan di situ dengan jelas apakah yang dimaksudkan dengan pantulan dalam penuh. Okey, yep. cikgu di sini uh, nak meringkaskan apa yang uh, diterangkan dalam buku teks itu. Pantulan dalam penuh. Okay, maksudnya di sini, cahaya dipantulkan sepenuhnya. Jika ada dua syarat, mesti ada syarat, okey. Dipantulkan sepenuhnya jika cahaya pertama sekali mesti cahaya merambat dari medium berketumpatan optik yang tinggi ke rendah. Syarat dia yang pertama. Contoh daripada kaca ke udara. Okey. Daripada air ke udara. Okay, oh. Tapi kalau daripada udara ke air, tak jadi, dia jadi pembiasan. Betul. Ah, okey, boleh kan? Dapat kan? Yep. Yang kedua syarat yang kedua yang mesti dipenuhi ialah uh, sudut tujuh lebih besar daripada sudut genting. Hmm. Apa dia sudut genting? Tengok dekat dalam buku teks kamu ya, dekat dalam buku teks ada tiga gambar rajah yang diberikan. Kamu tengok dekat situ nanti kamu akan faham tentang sudut genting. Okey. Ah, kita pergi kepada aplikasi bagi pantulan dalam penuh. Cikgu sajalah banyak aplikasi sebenarnya pantulan dalam penuh ni Akmal uhum. tapi sajalah cikgu nak pilih satu aplikasi yang dekat dengan kita yang selalu kita gunakan especially para pelajar dan juga guru uhum. yang uh, sekarang tengah PDPR kan okey tanpa gentian optik yang kita ada sekarang mungkin kita akan mengalami kesusahan yang lebih lagi untuk kita ber pdpr oh ha. okey gentian optik atau optical fiber Ah, okey okay, faham. <coughs> Sorry terbatuk pula cikgu. Cikgu kan? minum air ke? Ah, uh, kejap lagi lah. <laughs> jangan lagi cikgu minum air ya. Kita minum air. Ya? Okey. Okey. Cikgu nak cerita sikitlah perkembangan. Hmm. Macam mana perkembangan teknologi ni yang berkaitan dengan uh, gentian optik ni kan? Okey, dulu-dulu Kak Akmal. Ya. Yep. Masa zaman kita, macam zaman cikgu sekolah lah. jangan okay. sebut kita cikgu. Uh, zaman kita berbeza cikgu. Okay. Okay. Cikgu lah cikgu lah. <laughs> masa zaman cikgu sekolah, cikgu di sekolah uh, rendah kan? Okey nak telefon mesti ha. nak kena ada telefon kabel sampai dekat sana oh, betul. <laughs> kan? yeah, baru right. boleh boleh ha. boleh telefon betul okey kerana pada ketika itu kabel digunakan untuk menghantar isyarat gelombang bunyi okey okey lepas tu berkembang ada pembangunan uh, perkembangan dalam bidang teknologi ya yep. datang pula telefon mudah alih hmm. okey telefon mudah alih ni pula gelombang dihantar Uh, melalui gelombang elektromagnet, okay, iaitu gelombang radio ya maka uh, wujudlah di situ teknologi tanpa wayar wire. wireless technology wireless technology ah, lepas tu berkembang lagi kita punya teknologi hmm? sehinggalah sekarang iaitu gentian optik okey apa yang menarik sangat dengan gentian optik ni kan kalau tadi cikgu sebut gelombang radio yang kedua gelombang Eh sorry sorry. Yang pertama tadi gelombang bunyi. Gelombang bunyi. Okey, gelombang bunyi. Yang kedua, gelombang, gelombang radio. Radio. Yang yeah. ketiga, okey, berkaitan dengan tajuk kita hari ini iaitu mm -hmm. isyarat yang dihantar melalui cahaya. Ha. Oh. Okey, kenapa cahaya? Kerana cahaya ini mempunyai laju yang paling tinggi. Jadi isyarat-isyarat yang dihantar akan dihantar dengan cepat. Mm -hmm. dan isyarat itu lebih banyak dapat dipindahkan. Okay. dan specialnya juga banyak betul dan cikgu ni kan. Cikgu nak tunjuk. And. Okey. Ah dan lagi uh, sinar cahaya ini yeah. boleh membawa beberapa jenis maklumat pada satu masa. Sebab itu sekarang kan Akmal. Yep. Sambil jawab telefon boleh guna komputer. Ah, oh, ha okay. itu sebab dia kalau masa zaman cikgu sekolah hmm. tak boleh dia ada wire, kena kena connect ring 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 ring, ring ha. aa, baru boleh kena internet tapi betul. line yang sama tak boleh guna untuk cakap telefon uh, oh yes ya kan betul betul ha itulah dia perkembangan teknologi tengok cikgu cakap tak kenal maka tak cinta, cinta. saya rasa siapa yang lahir pada tahun 90-an cikgu eh awak tak tahu uh, dia tahu <laughs> ha, mengenai ini ha. tak tahu lah, pelajar cikgu mungkin tak tahu lah mungkin tak uh, mungkin tak mungkin tak apa tak mengalami, mengalami uh, proses perkembangan teknologi itu. Hmm. Okey. Kalau sikit ha. anggot tu iyalah. Ada <laughs> yeah, anggot bersungguh-sungguh. Hmm. Okey, dah tengah menganga <laughs> dengar cikgu bercerita. Sambil tu baca ke tak cikgu punya slide tadi? Baru nak baca Baru cikgu. Baru nak baca. Sedap yeah. sangat dengar cikgu bercerita. <laughs> Okey. Uh, apa yang cikgu ceritakan tadi tu serba sedikitlah tentang perkembangan teknologi yang berkaitan hmm. dengan kita punya apa wifi. Ya. Yeah. Okey. Sekarang kita tengok Ah uh, gentian optik ini sebenarnya dia terdiri daripada teras dalam dan juga teras luar yang kita panggil penyalut. Yang warna merah-merah itu adalah isyarat cahaya. Okey, kelebihannya macam cikgu dah terangkan tadi, maklumat dapat dipindahkan dengan lebih banyak dan pantas. Selain daripada itu, gentian optik ini mudah dikendalikan, dia fleksibel. Kemudian kuat, tidak hmm. mudah putus. Okey. Uh, secara umumnya, kalau dulu kan, uh, gentian optik ini hanya digunakan dalam bidang perubatan. Doktor guna uh, kita panggil apa? Ya, alat itu endoskop. Oh, endoskop. Endoskop. Okay. Kan, endoskop digunakan oleh doktor untuk melihat organ dalaman tanpa yeah. perlu membedah tak tahu bedah dekat mana kan sekali hmm. salah pula bedah okey nasib baik ada endoskop yep. so doktor akan tengok dulu di bahagian mana yang perlu uh, doktor bedah barulah doktor akan bedah hmm. teknologi yang sama digunakan untuk bidang telekomunikasi oh ah sebab itulah ada yang kita apa teknologi yang kita ada sekarang gentian optik diperbuat daripada sama ada kaca atau plastik yang tulen tulin. dia mesti tulen okey barulah Uh, kita punya pantulan dalam penuh tadi boleh berlaku. Mm -hmm. Ada dua syarat tadi kan. Uh, pantulan dalam penuh berlaku, dia mesti yang pertama tadi uh, Dari, daripada <coughs> apa? daripada media berketumpatan optik mm -hmm. yang lebih tinggi ke media berketumpatan optik yang lebih rendah. Mm. Ah ha, tengok teras dalam dan teras luar. luar. Kemudian yang syarat kedua adalah sudut genting sorry sudut tujuh mesti lebih besar daripada sudut gentik baru lapan dalam penuh ini akan berlaku. Ah. Okey, so ini maklumat ini sangat perlu untuk para pelajar menjawab soalan bahagian A C dalam kertas 2. Mungkin hmm. boleh keluar untuk bahagian B atau juga bahagian C. Okey. Ha, kan oh, cikgu cik. dah cakap. Ha. Sebelum kita pergi ke soalan ni cikgu, ha. ha, ada tak pelajar-pelajar yang nak bertanya kepada cikgu? Mungkin ada masih lagi kurang faham? Okay. Mengenai ah, perkara yang baru saja kita bincangkan tadi, ada ke sebelum di soal siasat? Semua faham? Semua faham. Okey, okay. good. Okey, sambil kamu cuba mengingat apa yang telah cikgu berikan dalam slide sebelum ini. Ah, cikgu baca dulu soalan. Ah, cikgu baca dulu soalan, kamu ingat balik apa yang telah cikgu terangkan dalam slide sebelumnya tadi untuk kamu jawab bahagian esei. Soalan yang kelima, diberikan gambar gentian-gentian optik ni. Raja menunjukkan gentian optik yang boleh digunakan dalam bidang telekomunikasi dan perubatan. Anda ditugaskan untuk mengkaji ciri-ciri tertentu. Okey, ni cikgu garis. Bagi kaca yang boleh digunakan untuk membuat teras dalam gentian optik nyata dan terangkan cadangan anda berdasarkan ciri-ciri bahan dan indeks biasan 10 markah. Oi banyak ha. je. Oh. Cerita. <laughs> 10 uh. markah. Ha. kena fikir baik-baik. Cikgu dah dah cerita, dah panjang-panjang lebar cikgu cerita tadi kan? Ya. Semua cerita cikgu tadi tu memang ada jawapan-jawapan uh, yang boleh digunakan untuk bahagian ini. Hmm. Okey. So kita nak jawab dulu ke kita nak berhenti rehat dulu Akmal? Wah. Cik, cikgu pula yang tanya Akmal. Boleh cikgu. Sebab <laughs> saya pun tak dapat apa-apa info. -apa, cikgu pula tahu <laughs> macam mana ni? Okey kita okay, berhenti rehat dululah. Selepas ini hang ini dia. Salah seorang daripada pelajar daripada SMK Raja Ali ni mereka akan menjawab soalan yang bernilai 10 markah cikgu 10 markah. eh. 10 markah. 10 markah. Selepas ini, daripada sukses SPM 2021. Didi TV KPM TV KPM Okey nampaknya cikgu pun sudah minum air. <laughs> Tinggal lagi dalam gila the success SPM 2021. Baik, ini dia cikgu eh. Yep. Soalan yang uh, 10 markah. Yes, 10 markah daripada keseluruhan kertas fizik ni. Ya, yeah, jadi kita nak minta sini. siapa cikgu? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Any volunteer? Oh, oh, ada, ada. Siapa tu? Zahira. Zahira. Okey Zahira. Okay. Sila Zahira. Okay. First, ciri-ciri dia, mm -hmm. indeks biasan teras kena lagi tinggi daripada indeks biasan luar. Betul. Sebab ha. dia nak hasilkan pantulan dalam penuh. BDP. Okay. Mm -hmm. Okay. Lepas tu dia kena guna kaca ataupun plastik. Okay. Yang kaca dan plastik tulen. yang bagaimana? Pantulan. Yang okay. Mesti ada perkataan pantulan tu mesti ada. Okey, supaya dapat memindahkan maklumat dengan tepat. Okay. Yes. Okey. Lagi lapan. Abus <laughs> uh, tu ketupatan bahan dia kena rendah sebab oh. dia ringan. Okey, okay. sebab kita nak hasilkan gentian optik yang ringan. Okey, lagi? Ha. Uh, Kata kat sini PDP dapat berlaku sebab sudut tuju dia lagi besar daripada sudut genting dia. Okey. Mm hmm. Ada lagi? Okey. Okay. Tak ada tak ada. Alright. Wah. Kalau cikgu kira-kira tadi ada macam empat. baru ada empat kan? Ya. Yeah. Empat jawapan, lepas tu ada penerangan. Betul. Okey. Uh, mungkin ada nak tambah ke? Ada siapa-siapa nak tambah? Ada siapa nak tambah ke nak bagi 10 markah? Ha. Saya rasa ada seorang pelajar yang belum cakap lagi ni. Siapa eh? Ha dia simpan suara dia. Ha siapa, siapa ni? tu? Siapa? Ha eh dia senyum pula. <laughs> Boleh. Siapa tu? Ada siapa ha. nak tambah? Ada siapa nak tambah? saya. Liana. Liana. Liana ke yang awak masukkan? Uh, mungkin. <laughs> mungkin bukan. <laughs> Okey, Liana. Silakan Liana. Um, dia kena indeks biasan teras dalam... Liana, Liana boleh tak awak dekatkan sikit awak punya tu, mikrofon tu dekat mulut awak? Ah, Okey. Bagi sekali apa dia? Uh, indeks biasan teras dalam dia kena tinggi indeks biasan teras dalam, dalam kena lebih tinggi, tinggi. daripada luar. Hmm. Okey. Sebab apa ya Dana? Um, sebab tadi dekat point slide before dia cakap pasal dia menghasilkan pantulan dalam penuh. Okey. Ah, nampak dia sebut nampak, point sebelum eh. tau. Point sebelum. Slide <laughs> sebelum. Ah, Okey. Okay. Terima kasih uh, Liana. Sebab sebab tu perlu uh, Akmal pelajar-pelajar hmm. uh, ni untuk menjawab bahagian esay, dia perlu membaca perlu okay. membaca banyak membaca dan daripada bacaan bacaan mereka itu kaitkan dengan apakah topik-topik yang ada dalam fizik uh -huh. selalunya untuk bahagian ini soalan yang kita panggil modifikasi pengubahsuaian uh -huh. soalan-soalan begini sebenarnya para pelajar boleh apa ni fokuskan dan boleh jadikan soalan ini sebagai soalan yang wajib jawab uh, 10 markah wajib dapat 10 markah oh, sebab okay. dia um, apa ni punya apa ni umum mm. umum selagi dia berkaitan dengan konsep fizik dan sesuai yeah. insya-Allah boleh dapat markah mm -hmm. okey lagi satu kan untuk bahagian 10 markah ni uh, akmal bagaimana cara untuk menulis jawapan macam tadi kita dengar serabut itu sini-sini kan yeah. jadi cikgu cadangkan jawablah dalam bentuk jadual Oh, boleh, cikgu. Boleh. Dibolehkan oh. dalam fizik. Kalau dalam sejarah, tolong jangan buat. Nanti marah pula cikgu sejarah di luar sana dekat cikgu fizik ni, yeah. kan? Okay, Ini kamu boleh jawab dalam fizik. Tak salah kalau kamu nak jawab dalam bentuk paragraf. Memang hmm. tak salah. Tetapi kalau kamu jawab dengan cara ini, lebih mudah untuk pelajar semak dan juga pemeriksa pun lebih mudah untuk semak sambil pelajar-pelajar uh, ini diletakkan semua dia punya jawapan ah uh, tanpa hilang markah. Hmm. Ha uh, ini semua yang telah kita bincangkan tadi Akmal. Oh, Jadi betul. kalau macam ni uh, kita tahu bahan gentian optik mesti uh, sesuatu yang uh, bahan gentian optik. Kaca yeah. tadi kan kita sebut jenis kaca tadi kan. Kaca tu tadi mesti bahan gentian optik. Hmm. Uh, penyerangan dia supaya sebab, sebab dia kuat, tidak mudah putus. Uh, inilah cara yang terbaik sebenarnya untuk Uh, menjawab bahagian AC, C bahagian B dan juga bahagian C walaupun ada a bit different daripada mm -hmm. bahagian B dan C uh, bahagian AC, C tetapi uh, dia secara umumnya caranya adalah sama Cikgu adakah uh. ini bermaksud apa sahaja bentuk soalan hmm. macam cikgu ada katakan tadi bahagian B dan juga C kita hmm. nak jawab semua boleh buat gambar rajah macam ni cikgu Boleh dalam fizik sebenarnya gambar raja itu boleh membantu para pelajar untuk mendapatkan markah, especially dalam bahagian penyerangan, mm -hmm. dalam bahagian uh, cadangan jawapan sebegini yeah. gambar raja tu lukis sajalah daripada gambar raja tu maka kamu Uh, susun ayat-ayat okay. uh, untuk membentuk jawapan kamu yang terbaik. Uh, sebab saya rasa ini merupakan satu good news kepada pelajar-pelajar yang mungkin agak kurang dengan tata bahasa dia uh, untuk mungkin. menulis, tetapi dia <laughs> faham kan? Ah uh, betul. Ah uh, ha, nampak Lokman yang go? Dia goe? <laughs> Confident sikit lah kot uh, Confident sikit lah kot uh, uh. Confident lah Lokman jangan jujur sangat eh kadang-kadang <laughs> Okey okay. uh, Cikgu rasa kita uh, kita nak pergi kepada Rumusan apa yang telah kita pelajari Pada okay. hari ini mm -hmm. Okey uh, Cikgu nak minta uh, Mungkin ada pelajar cikgu Yang boleh beri kesimpulan Tentang apa yang telah kita pelajari Pada hari ini Ya yep. Mungkin uh, Ashikin boleh yang banyak piala kan? Um, saya. <laughs> kita tak sebut lagi, dia dah ya yeah, saya. Silakan Syikin. Um. Okey, terima kasih Syikin. Kita okay, <laughs> cakap ada Kesimpulan uh, bagi tajuk cahaya optik ini. Okay. Saya okay. akan terangkan secara ringkas je. Melalui subtopik pembiasan cahaya, uh -huh. kita dapat memahami bahawa perubahan halaju cahaya apabila merambat daripada medium yang berlainan ketumpatan optik akan membuatkan sesuatu objek tu uh, bengkok. Okey, jelaslah okay. bahawa hal ini berlaku kerana terdapat perbezaan ketumpatan optik. Betul je. Okey, itu yang apa yang telah dipelajari oleh Ash hari ini. Akmal nak, Akmal sudi memberi satu rumusan ke? Ah uh, saya terima kasih cikgu. <laughs> saya takut bagi rumusan uh, tajuk lain pula, cikgu tadi. Tajuk ladi. lain. Okay, tajuk lain. Kita bagi peluanglah kepada okay. mereka. So itulah kesimpulan apa yang kita pelajari pada yeah. hari ini. Kita yeah. tadi belajar tentang pembiasan cahaya. Mm -hmm. uh, untuk menerangkan pembiasan cahaya para pelajar kena ingat keywords yang telah cikgu berikan tadi ada dua keywords iaitu halaju uh, berubah kerana perbezaan ketumpatan optik mm -hmm. dan juga akan menyebabkan Uh, alur cahaya bengkok. Uh, kemudian yang kedua untuk menerangkan fenomena pembiasan cahaya mesti ada empat keywords tadi. Kena sebut tentang ketumpatan optik, kena sebut tentang garis normal, kena sebut tentang halaju cahaya itu bagaimana berubah bagaimana dan yang ketiga adalah sudut. Sudut biasan kaitkan sudut biasan dan juga sudut tuju. Itu empat perkara yang perlu kamu ingat dalam pembiasan cahaya. Kemudian indeks biasan pula ada empat formula kamu kena tahu di mana nak guna formula yang betul dalam situasi mana kamu nak guna kemudian kita akhir sekali dalam pantulan dalam penuh dalam pantulan dalam penuh kamu kena faham pantulan dalam penuh hanya akan berlaku jika dua syarat dipenuhi iaitu yang pertama mesti cahaya merambat daripada medium berketumpatan optik tinggi ke medium yang berketumpatan optik rendah dan yang kedua, sudut tujuh mestilah lebih besar daripada sudut genting. Barulah pantulan dalam penuh berlaku. Jika kamu ingat ke semua maklumat-maklumat penting yang telah cikgu berikan ini, insyaAllah kamu boleh jawab untuk ketiga-tiga perkara yang telah kita pelajari pada hari ini. Iya. Itu saja, cikgu? Ya. Terima untuk Terima kasih banyak-banyak, cikgu Nisa. Ya. Dan kepada anda semua, mungkin terlepas apa yang cikgu ajar tadi, Alamak macam mana ni? Jangan risau. Anda boleh lihat semula di YouTube Didik TV KPM. Cikgu Nisa, terima kasih banyak-banyak cikgu. mungkin cikgu nak tambah sikit ke yang hujung tu? Okey, ini kata-kata terakhirlah Akmal Dari Ya, persanan, ringkas Pesanan daripada saya kan. Ya. Success it's not always what you see. Okey, ya. apa yang cikgu masukkan di sini adalah tentang kejayaan. Kejayaan uh -huh. bukan selalu apa yang kita lihat. Tetapi Aa, mungkin aa, daripada segi kita kena tahu apa kelebihan yang ada diri kita, potensi diri kita yang akan membantu memberi kebaikan pada orang lain. Itulah yes. dia kejayaan. Jangan kita selalu tengok kejayaan orang lain itu mm -hmm. itu kejayaan bukan. Betul. Okay? itulah apa yang cikgu nak sampaikan hari ini Akmal. Okey, terima kasih banyak, banyak Cikgu Nisa dan juga saya mendoakan kejayaan adik-adik adik kita ni. Ada yang ha, nak jadi doktor, ada yang nak jadi nutritionist, ada yang nak jadi IT, nak jadi interior designer, apa-apa pun cita-cita anda semua, saya mewakili Adik TV mendoakan kejayaan adik-adik Okey, amin. Jadi kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya. Saya Akmal Nazri, Cik Nisha. Thank you so much. Terima kasih juga Akmal. Semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Assalamualaikum. Bye-bye. TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mak Zahidan bin Hassan, bapa kepada Zahirah Alia pelajar SPM tahun 2021. Harapan saya, semoga anak saya terus gigih berusaha terutamanya di musim pandemik COVID-19 dan cabaran pembelajaran di atas talian. Semoga berjaya dan cemerlang di dalam SPM 2021. Sekian. Assalamualaikum. Saya Siti Aisyah, ibu kepada Siti Farhana binti Marzuki dari SMK Raja Ali Kuala Lumpur. Di tahun yang amat mencabar ini, saya sentiasa berdoa dan amat berharap agar anak saya serta anak-anak SPM 2021 akan terus bersemangat dan berusaha bersungguh-sungguh demi mencapai kejayaan yang cemerlang dalam SPM. Anda pasti boleh.